Okey, Assalamualaikum. So, kita sambung lagi untuk part yang kedua untuk nombor soalan nombor 21 hingga 40. Masih lagi set 1 Sarawak eh. Diberi punya punca bagi graf fungsi kuadratik negatif X kuasa 2. So, X kuasa 2 dia punya graf masam. Uh, punca-puncanya ialah negatif 2 dan juga 4 ha, so ni maksudnya punca dia cari koordinat titik maksimum maksimum dekat sini so berapa? kita boleh cari nilai X untuk maksimum paksi simetrinya berapa sebab ni punca so dia punya tengah-tengahnya paksi simetri dia lah so macam mana nak cari? 4 tambah dengan negatif 2 bahagi dengan 2 So, 4 tolak 2 dapat 2 bahagi 2 dapat 1. So, 1 kat sini X sama dengan 1. Jadi, kita masukkan X tu 1 ke dalam sini untuk dapatkan nilai Y. So, boleh masukkan negatif. Okey, anak buat macam ni pun boleh eh. X kuasa 2 tambah dengan 2 X tambah 2 X sorry. 2x tambah dengan 8. Tekan sahaja kalkulit. Dia tanya berapa nilai x. Kita dah dapat x1. Tekan sama dengan dapat 9. So, x1 y-nya 9. So, jawapan kita ialah C. Nombor 22. Raja 22 menunjukkan satu implikasi. Nyantakan anti jadian bagi implikasi ini. Okey, dekat sini kita kena ingat ada dua sahaja. Anti jadian dan juga akibat. Ha, jika ialah anti jadian, maka ni, ha, so jadi apa? Akibat dia. Anti jadian dan akibat. Soalan tanya anti jadian, ambil sahaja yang depanlah M sama dengan negatif 7. Soalan nombor 23. Raja 23 menunjukkan gambar Raja Van dengan set semester murid tingkatan 3. Set M ialah murid yang minat matematik. Set S ialah murid yang minat sains. Ini ialah matematik. Matematik ini ialah sains. Okey, diberi NM. Maksudnya jumlah untuk M ialah 120. Jumlah untuk S ialah 85. Dan jumlah untuk M silang dengan S 36. Ha, so kita kena tulis dulu yang nombor 36 dekat tengah-tengah ni. Dan bilangan murid yang tidak meminati dua mata subjek itu ialah 15 orang. So 15 ni ada dekat luar. Hitung jumlah murid tingkatan 3. Okey jadi apa nak buat? Dekat sini dia bagi bilangan murid yang minat matematik 120. Okey, minat matematik 120. Maksudnya dekat sini berapa? Maksudnya dekat situ ialah 120 tolak dengan 36 dekat situ. Eh, 120 tolak 36 84. Yang minat sains 85. Tapi 85 kena tolak dengan 36. Yang minat sains dan matematik tu. Lapan puluh lima tolak dengan tiga puluh enam dapatlah empat puluh sembilan. Jadi yang minat matematik saja ada lapan puluh empat, yang minat sains saja ada empat puluh sembilan, yang minat kedua-duanya ada tiga puluh enam, yang tak minat langsung ada lima belas. yang jumlah pelajar kita tambahkan semua yang kita dah tambah yang kita dah bulat-bulat tu. So lapan puluh empat tambah tiga puluh enam. 49, tambah empat sembilan, tambah lima belas. Sorry, lima belas. Sama dengan satu lapan empat. Ada tak jawapan? Seratus lapan puluh empat, ada. Jawapan kita ialah B. Seterusnya, soalan nombor dua puluh empat. Raja dua puluh empat menunjukkan satu graf G. Antara berikut yang menekah bukan subgraf bagi G subgraph sebahagian daripadanya dia. Okey, so kita tengok. Okey, sini ada E2, sini ada E4, S1. Okey, betul. Ini ialah subgraph bagi ini. Okey. Soalan nombor 24. Ni sini E ni, ni. sama, betul. Setiap pemberat ni kena uh, tengok eh. Setiap pemberat ni kena tengok pastikan sama dengan graf asal. Okey, untuk C. Uh -huh. Okey. So, dekat sini dia tulis E2. Sedangkan dalam yang asal dekat sini ialah E3. Uh, so, itu salah lah. Seterusnya so, kita dapat jawapan kepada kita ialah C. Pastikan dia punya pemberat pun betul tak boleh label dengan salah. Soalan nombor 25. Nombor manakah mempunyai digit 1 dengan nilai terbesar dalam asas 10? Okey, 1 ni berapa nilainya dalam asas 10? 0 1 2 3. Ini ialah 1 darab 6 kuasa 3. Sini 1 kat sini 0 1 2 3. 1 Ini ialah satu darab tujuh kuasa tiga. Ini ialah kosong satu dua. Maknanya satu darab lapan kuasa dua. Ini ialah kuasa kosong, kuasa satu, kuasa dua. So satu darab sembilan kuasa dua. Kita kira berapa jawapan semuanya. Enam kuasa tiga. Enam kuasa tiga dapat... 216 Kalau 7 kuasa 3 dapat 343 8 kuasa 2 dapat 64 9 kuasa 2 dapat 81 Okey mana yang paling besar yang inilah B 25 B 26. Raja 26 menunjukkan graf jarak masa bagi pergerakan Ana dari rumahnya ke sebuah pejabat pos dalam tempoh 24 minit. Antara berikut yang manakah tidak benar tentang perjalanan Ana? Okey, mana satu yang tidak benar? Jarak di antara rumahnya dengan pejabat pos ialah 600 meter. Jaraknya ke pejabat pos 600 meter. Betul? Okey, anak bergerak dengan laju 35 meter per minit dalam 9 minit yang pertama. 9 minit yang pertama nak kira laju jarak bahagi dengan masa. So, kita kira 315 bahagi dengan 9. Akan dapat 35. 35 minit meter per minit. So, betul. Anak berhenti selama 4 minit dalam perjalanannya. Okey, ini dia berhenti. Maknanya tiga belas tolak dengan sembilan. Tiga belas tolak sembilan dapat 4. Betul. Eh, ini betul. Purata laju bagi keseluruhan perjalanan anak ialah lima puluh meter per minit. Keseluruhan perjalanannya kita ada enam ratus meter, bahagi dengan minit dua puluh empat. So enam ratus bahagi dengan masa dua puluh empat akan dapat dua puluh lima. Soalan kata 50. Salah lah. Purata leh ialah 25 meter per minit. Soalan nombor 27. Hitung julat antara kuatil. Julat antara kuatil macam mana nak kira? Kita kira julat kuatil ketiga tolak dengan kuatil pertama. Okey, kita kira jumlah dia dulu. Dekat sini, sepuluh. 10. Sepuluh tambah dengan lima belas dapat dua puluh lima. Kemudian dua puluh lima tambah dengan lapan belas dapat empat puluh tiga. Sini empat puluh tiga. Empat puluh tiga tambah dengan tujuh belas dapat enam puluh. Enam puluh tambah dengan lima belas dapat tujuh puluh lima. 75 tambah dengan 5 dapat 80. Maksudnya macam mana? Okey, ni antara murid pertama hingga 10. Sini 10 hingga 25, 25 hingga 43. 43 hingga 60, 60 hingga 75, 75 hingga 80. So, kuartil ketiga ialah 3 per 4 darab dengan 80. 3 per 4 darab dengan 80 akan dapat ke 60. Kita nak maklumat ke 60. Ha, tapi 60 ni berada dekat tengah tengah dia. So, mana kita nak ambil? Kita ambil dua-dua ni bahagi dua. So, 15 tambah dengan 16 bahagi dengan 2. 15 tambah dengan 16 bahagi dengan 2. So, dapat 15.5 untuk kuartil ketiga. Kuartil pertama, 1 per 4 darab dengan 80. 1 per 4 darab dengan 80 akan dapat 20. So, mana nilai yang ke 20? Nilai 20 berada di tengah-tengah ni. So, jawapannya ialah 13. Okey, jadi jualan antara kuartilnya berapa? 15.5 tolak kuartil pertama ialah 13. So, dapatlah 2.5. Ha, tapi dalam skema dibagi, ialah jawapannya A. Ha, tapi saya lebih suka kalau dapat dia punya juga antar kuartilnya ialah 2.5 eh. Okey, seterusnya soalan nombor 28. Pendapatan aktif dan pendapatan pasif Cik Mimi masing-masing ialah 3,250 dan 1,860. Manakala perbelanjaan tetap dan perbelanjaan tidak tetap masing-masing ialah 2,220 dan 950. Pada bulan kedua pendapatan aktif cik Mimi kekal sama tetapi pendapatan pasif berkurang sebanyak 20%. Pasif. Pasif dia berapa? Ini pasif dia berkurang sebanyak 20%. Pada masa yang, uh, yang sama perbelanjaan tetap dan perbelanjaan tidak tetapnya masing-masing meningkat sebanyak 320 dan juga 400 Hitung aliran tunai bulanan Encik Mimi pada bulan kedua. Jadi untuk pendapatan uh, aktif dia masih sama RM3,250. Untuk pasif dia kurang 20%. Maksudnya dia tinggal 80% sahaja. Jadi kita kiralah 80 per dengan 100 darab dengan 1860. Okey, so kita kira 80 per 100 darab dengan 1860. So ada 1488 untuk pendapatan pasifnya. Manakala dia punya perbelanjaan tidak tetap meningkat 320 dan 400. So apa kita nak buat? Kita kira dulu dia punya pendapatan dia. Pendapatan aktif ni aktif tambah dengan pasif untuk bulan kedua. So aktif 3520 tambah pasif 1488 tolak dengan perbelanjaan dia okey so 2820 meningkat sebanyak 320 tambah dengan tak tetap 950 tambah dengan 400 tutup kurungan sama dengan 248. So, itu ialah dan tunai dia untuk bulan yang kedua. So, depan kita ialah B. Seterusnya, nombor 29. Raja 29 menunjukkan rantau bolorek yang dipatasi oleh tiga ketaksamaan linear. Antara, manakah antara ketaksamaan linear berikut? yang tidak memuaskan rantau berlorek. Y lebih kecil daripada 3. Y lebih kecil daripada 3. Eh, sorry, X. Ha, baca Y. tu dia kata X. X lebih kecil daripada 3. Mana X lebih kecil daripada 3? Sini X. Sini 3. Ada garisan ni. Ada tak garisan ni? Tak wujud pun. So, inilah bukan ketaksamaan dia. A. Eh. Kalau Y lebih kecil daripada 3, ada tak garisan Y lebih kecil daripada 3? Ada yang ni. Y tolak X lebih kecil dan sama dengan 4. Ada tak? Ini Y tolak X. Lebih kecil dan sama dengan 4 di ke bawah. 2Y berbesar daripada X tambah 4. Ada. So yang tak ada X 3 tak ada eh. Nombor 30, kotak M dan kotak N masing-masing mempunyai kad berlabel dengan nombor 1369 dan kad berlabel XYZ. So, ada M, ada N. Ada 1369 dan juga N ada X, Y dan juga Z. Sekeping kad dipilih secara rawak dari setiap kotak. Hitung ke barang kalian mendapat faktor bagi sembilan dan juga huruf X. So, kita kena tahu faktor bagi sembilan. Iaitu satu darab dengan sembilan, tiga darab dengan tiga. So, apakah nombor-nombornya? Ialah nombor satu, tiga dan sembilan. Ada berapa nombor? Satu, tiga dan sembilan. Ada tiga nombor. Tiga per dengan satu, dua, tiga, empat. Per dengan empat. Okey. Faktor untuk mendapat kebarangkalian kalian 9. Faktor 9 ialah 3 per 4. Dan huruf X. Kita ada 1 per 3. Okey. Sini ada 1 per 3. Soalan kata mendapat kebarangkalian kalian 9. 3 per 4. Dan. Dan. X 1 per tiga. So, boleh potong. So, dapatlah satu per empat. Jawapan kita ialah B. Nombor tiga puluh satu. Jari tiga satu menunjukkan dua set nilai bagi pemilik ubat X, Y dan Z yang memuaskan persamaan Y berbeza. Berkada secara langsung dengan X dengan Z. Hitung nilai M. Kita nak tahu nilai M dekat sini. So, daripada berudu ni kita tukar jadi katak. So, Y sama dengan K X Z. Masukkan nilai Y. 36. Sama dengan K. X kita ialah 6. Dan juga Z ialah 9. Masukkan, carikan nilai K terlebih dahulu. Nak guna kalkulator terus pun boleh. 36 sama dengan nilai K. Tak ada dekat K kat sini. So, kita masukkan X. 6. Dan juga 9. Tekan shift calculate, shift calculate. So dapatlah nilai X K kita ialah 2 per 3. Jadi kita masukkan nilai Y sama dengan 2 per 3 X Z. Y kita ialah M sama dengan 2 per 3 X adalah 4 dan juga Z ialah 12. So cari nilai M 2 per 3 Ataupun kita boleh kira macam ni pun boleh eh. 2 bahagi dengan 3. Darab dengan 4. Darab dengan 12. Kita dapat 32. So 31 jawapannya ialah C. 32. Diberi bahawa Y berubah secara sonsang. Y berubah secara sonsang dekat bawah. Kuasa 2X. X kuasa 2. Okey, so dekat sini atas jadi satu. So, y sama dengan katak berada di atas. X kuasa dua. Y sama dengan tiga. So, gantikan y tu jadi tiga lah. Tiga sama dengan k tak tahu. X adalah empat. Empat kuasa dua. Empat kuasa dua darab dengan tiga. Tiga darab dengan empat kuasa dua akan dapat empat puluh lapan sama dengan Okay. So, K ni kita gantikan dengan nombor 48. So, Y sama dengan 48 per dengan X kuasa 2. So, jawapan kita ialah D. Nombor 32, D. 33. Okey, 33 adalah soalan matrix. So, apa nak buat? Kita boleh kira sebahagian sahaja pun boleh. Okey, so kita kira dahulu macam mana bahasa Melayu darab dengan bahasa Jepun. Ha, bahasa Melayu dengan Jepun. Negatif 3 darab dengan 6 dapat negatif 12. Tambah dengan 3 darab dengan kosong dapatlah kosong. So, negatif 12 tambah kosong dapat negatif 12. So, jawapan antara B ataupun C. Okey, next kita buat yang bawah pula. So, sini darab dengan sini. 5 darab dengan 4, 5 darab, sorry, 5 darab dengan 6 dapat 30, tambah dengan 4 darab kosong dapat kosong. So, dapatlah 30. So, jawapan kita ialah B. Nombor 33, B. 34. Dan ni menjual dua motor dua model peti sejuk P dan Q. Dia telah menjual 15 buah peti sejuk dengan harga 15300. Harga seunit peti sejuk model P dan model Q masing-masing ialah 1200 dan 900. Cari bilangan unit model Q yang dijualnya. Okey, so kita baca balik soalan dia, apa yang dia kata? Dia dah jual model P dan juga Q. Dia telah menjual 15 buah peti sejuk dengan harga RM15,300. Harga seunit P dan Q ialah ini P, ini Q. So, maksudnya dia dah jual RM1,200 P tambah dengan RM900 Q. Dia dapat ada 15300 duit itu satu persamaan dia telah menjual 15 buah peti apa peti dia p tambah dengan q so p tambah dengan q ada 15 so kita soalan tanya cari bilangan model yang uh, unit q okey nak tahu q kita hapuskanlah p okey hapuskan p kita samakan dahulu 1200 so maksudnya semua persamaan ni kita darab dengan 1200 15 darab dengan 1200 akan dapat 18000 so jadi dekat sini akan dapat 1000 Persamaan yang kedua 1200p tambah 1200q akan dapat 18000. Kita jadi yang pertama, ini yang ketiga tolakkan sahaja 900 tolak dengan 12000. Sorry, 1200. 1200 akan dapat negatif 300Q sama dengan 15,300 tolak dengan 18,000. Dapat negatif 2,700. So, berapa Q? Bahagikan sahaja dengan negatif 300 akan dapat sembilan Q unit yang telah berjaya dijual. Nombor tiga puluh lima. Nini mempunyai polisi insurans perubatan utama dengan peruntukan tidak tebal sebanyak lima ratus. Lima ratus ni siapa yang kena bayar? Nini yang kena bayar. Dan fasa penyertaan peratusan kod insurans tujuh puluh lima, dua puluh lima. Maksudnya tujuh puluh lima di cover oleh uh, syarikat insurans dua puluh lima, Nini yang akan bayar. Hitung bayaran kos dalam RM yang ditanggung oleh Nini sendiri. Jika kos perubatan yang dilindungi polisinya ialah RM36,000. So, yang pertama RM36,000 ini. Dia tanya yang ditanggung oleh Nini. Eh. RM36,000 kita tolak dulu dengan RM500. So, RM36,000. RM36,000 tolak dengan RM500. Dia punya deductible akan dapat 35500. Yang ni barulah dikongsi dengan uh, syarikat insurans dan juga diri dia. Dia tanya yang ditanggung hmm uh, yang nini sendiri eh. Uh, nak tahu Nini sendiri 25% daripada yang ni ditanggung sendiri. So 25% peratus daripada 35500. So berapa dapat? 25 per dengan 100 darab dengan answer. So ini 8875 ditanggung oleh Nini tambah dengan deductible tadi tambah dengan 500. Jangan lupa deductible pun di ah ditanggung oleh Nini sendiri eh. 1375. Seterusnya nombor 36 jadi 36 menunjukkan harga makanan dan minuman di sebuah restoran. Norman makan malam di restoran itu. Dia telah makan sepinggan nasi goreng. Nasi goreng satu pinggan. Okey, kita tulis dekat sini. Dan dua ketul ayam goreng. Dua ketul ayam goreng dan secawan kopi. Okey, so tu yang dia makan. Dia beri bahawa restoran itu mengenakan cukai perkhidmatan 6%. Hitung bil Norman. Okey, berapa dia dapat? Kita kira dululah RM8. Ni RM5 ketul, dia beli 2 ketul dapat jadi RM10. Kopi secawan RM3. 8, 9, 10, 11, 11, tambah 10, 21. Dia kenakan 6% dia punya uh, service tax dia. So, 6% kita kira lah berapa sebenarnya service tax yang dikenakan. 6% Darab dengan 21 ringgit 6 per 100 Darab dengan 21 ringgit ha, So dia Dikenakan ha, Servis tax dia rm ringgit 26 Tambah dengan bil asal dia 21 ringgit So dia kena bayar sebenarnya 22 ringgit 26 sen okay, Dia pun, depan dia ialah D Seterusnya, soalan nombor 37. Antara berikut yang manakah bukan tesilasi. So, ingat tesilasi ni ialah tajuk baru dalam tingkatan 5. Tesilasi ialah bentuk yang berulang dan memenuhi ruang. Berulang dan memenuhi ruang. Berulang. Ada segi 1, 2. Ada heksagon dan segi 3. Berulang. Ada oktagon dan juga segi Empat berulang. Ini pun berulang. Mana yang terberulang? Ni sebenarnya yang tidak berulang. Kenapa? Sebab segi empat ni ada satu je. Ada lagi tak segi empat yang lain? Tak ada. So, dia tidak berulang. Walaupun nampak yang corak-corak lain itu berulang, tapi segi empat ni tidak berulang. So, ini bukan tesilasi. Okey, berhati-hatilah. So, nombor 38. Jadual 38 menunjukkan tempoh masa yang diambil dalam jam. Oleh pelanggan untuk membeli barang di sebuah pasar raya. Manakah pernyataan berikut adalah palsu? Min masa ialah 1.75 jam. Okey, untuk soalan ni, kita carilah dulu dia punya titik tengah, f, fx, x kuasa 2 dan fx kuasa 2. Okey, saya carikan dulu berapa nilai fx dan x kuasa 2 dan fx kuasa 2 eh untuk menjimatkan masa. Okey, saya dah pun carikan dia punya nilai-nilai yang sepatutnya dekat sini. So, kita nak cari jumlah dia, cari jumlah yang ada F saja. Eh, So, yang ni kita carikan jumlah F dapat 80, jumlah Fx 140, jumlah Fx kuasa 2, 268.8. So, min. Min ialah jumlah Fx bahagi dengan jumlah F. Jumlah Fx 140 bagi dengan jumlah F 80. 140 bahagi dengan 80 akan dapat 1.75. So betul lah. Yang kedua, julat masa ialah 2 jam. Apa tu julat masa? Yang paling besar tolak yang paling kecil. 2.7 tolak dengan 0.7. So dapat dua. So betul, julat masa ialah dua. Kuartil ketiga ialah satu lima. Kuartil ialah ketiga ialah tiga per empat darab dengan lapan puluh. Tiga per empat darab dengan lapan puluh akan dapat nilainya ialah enam puluh. So kita nak baca data ke enam puluh. Tambahkan dia, kita buat longgokkan dekat sini. Enam tambah enam belas 6 tambah 16 akan dapat 22. 22 tambah 32, 54. 54 tambah dengan 16, 70. 70 tambah 10 dapat 80. So dekat sini dia kata uh, data ke 60. Sini data ke 54 belum cukup, data ke 60 berada di sini. Jawapannya ialah 2.2. Ah ha, ni salah lah. Sepatutnya 2.2. Ni salah. Cuba kalau tengok D. Sisi hampir Y ialah 0.55. Macam mana nak cari sisi hampir Y? Cari variance terlebih dahulu. So jumlah Fx kuasa 2 bahagi dengan jumlah F tolak dengan min kuasa 2. 2. So 268.8 bahagi dengan jumlah F ialah 80 tolak min 1.75 kuasa 2. Jom kita kira. 268.8 bahagi dengan 80. Tolak dengan 1.75 kuasa 2. Sedapat so, 0.295. Ah, ha, ni pun salah. Oh, sorry. Ini variance. Dia tanya sisihan piawai. Tekan punca kuasa, tekan sama dengan. So, dapat kuasa perpuluhan 55. Ha, so, betul lah. So, jawapan yang salah ialah C. Ini variance. Cari sisihan piawai, punca kuasa kan dia. Eh? 39. Raja 39 menunjukkan sebuah jam loceng. Pukul 5 suku. Hitung sudut yang dicangkup oleh jam minit. Jika jarum minit itu diputarkan lawan arah jam dari nombor 3 ke nombor 10. Dari nombor 3 ke nombor 10. Dipusingkan ke arah arah lawan jam dekat sini. Okey. Dia tanya apa? Hitung sudut. Sudut yang dicangkung oleh jam minit. Ah ha, ni jam minit daripada pukul 3 ke pukul 10. So berapa dia punya ah sudut dekat sini so sudut dekat situ macam mana nak kira jadi kita kiralah berapa minit ni 5 minit 5 10 15 20 25 sini sampai sini kita ada 25 minit 1 jam ni ada 60 minit nak tanya dalam Uh, sudut, sudut darab dengan 360. Kalau ditanya peratus, darab dengan 100. Okey, bergantung kepada soalan kita tengok eh. Okey, so kita kira 25 bahagi dengan 60. Sama dengan darab dengan 360 akan dapat 150 darjah. Okey, soalan last sekali dalam rancangan 40 PQR dan RST ialah segitiga bersudut tegak. Diberi PT sama dengan RS. PT sama dengan RS. So, sini juga ialah 12. Cari tan PTS. PTS. Ah ha, dekat sini. Ah ha, dia malu-malu dekat luar. Kita masukkan je lah kat dalam ni. Apa tu tan? Saya takut hantu kalau saya hantu tak takut sangat. Tentang per dengan sebelah. Ah ha, sebelah ni berapa ni? Jadi kita boleh guna teori Pythagoras untuk mencari panjang PR terlebih dahulu. Untuk mencari PR... 8 kuasa 2 tambah dengan 15 kuasa 2 punca kuasakan dia. 8 kuasa 2 tambah dengan 15 kuasa 2. Dapat punca kuasa kan dia. Dapatlah 17. Dekat sini dah 12. So panjang sini sampai sini. Tolaklah dengan 12. Akan dapat 5. Sini panjangnya ialah 5. So tentang kita ada tentang dekat sini bertentangannya ialah 12. Bersebelahannya adalah 5. 12 per 5 Tapi belum lagi jawapan dia Kenapa belum jawapan Sebab soalan tanya yang dekat luar Kita paksa dia masuk dalam Kau dah paksa orang Kan Apa dia punya ni ha, Dia sebenarnya dekat sini Add sugar to coffee Dia berada pada sukuan yang kedua Dah paksa orang Tan ni Hmm, Lagi hmm, hmm. lah dia negatif. Negatif 12 per 5. Ah, ha. dia kecuali sin dia. Kalau sin dekat situ dia tetap positif. Yang lain daripadanya kau paksa kos masuk dalam pun negatif. Alright. Terima kasih. Bye.